Abu Bakar, apa Abu Bakar buat ni? Sini, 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 kat sini. Duduk, duduk. Amir, baca kan, baca kan. Tak, nak dengar story tak? Okay, Umar, Umar Ali, Ali nak dengar Ali. Ali duduk, ayah. Ali duduk. Yes. Ayah, dia jealous. Dia jealous. Sini, sini, sebelah, sebelah. Sebelah, sebelah. Sini, sini, sini. Penat, tapi fun. Seriously. Okay, assalamualaikum. So today we going to we going to review a book. A few series. Satu ni kita nak masuk Ramadan kan. Jadi Umar nak Ramadan dan juga Nabi Nuh. Ada Nabi-Nabi series. So Umar, what do you think of this book? What do you think? So dalam buku dia basically dia color ada a few things. Dia boleh storytelling. Ha, ni conteng-conteng ni. Ni siapa conteng ni? Hai, Omar. Macam mana cerita dia? Lukis kapal mengikut kreativiti anda. Wah, pandai lah Omar draw kapal. Sebab Nabi Nuh kan naik kapal kan? Mana? Wah, okay, show the camera, show the camera. Ada aktiviti. Tak, tak, yang itu, yang itu. Dia ada banyak buku. So each one kita every time kita jalan-jalan kita bawa 3 buku. So everybody dapat buat activity. So dalam buku ni ada story, ada story and also the most important is the activity. So contoh activity macam so macam ini storytelling, boleh color and dia basically mengajar juga macam bahasa Melayu. Macam apa dia panggil ni? Suku kata berwarna. Jadi alright. Yang ni Umar suka kan? Yang cari kata. Habis botak ya. So this is yang mencari. This will spend berapa minit dorang buat ni? Umar berapa minit dorang buat? So for example you travel, you naik MRT atau you going to rumah mertua ke sana, you want them to be atau pergi ceramah, pergi masjid, you want them to be occupied. Tapi yang penting kita sebagai ibu apa, kita yang kena direct them lah. Tak boleh diorang sendiri pandai-pandai lah. Mari kita ceritakan tentang kisah Nabi Nuh. Hari hujan lah, tak boleh keluar main, jadi kena baca buku. Jom, mari kita ceritakan tentang Nabi Nuh bina kapal besar. Nabi Nuh bina kapal besar. Apakah? Tutup. Okay. Nabi Nuh AS, Nabi Ulul Azmi. Nabi Nuh AS banyak mendapat tantangan daripada kaumnya sendiri dalam... Apakah nak dengar tak cerita? Apakah nak dengar tak? Nak dengar tak cerita? Okay, tutup Thomas. Tutup. Please tutup. Ayah, kat. Okay, show to the camera. Nabi Nuh cerita. Nabi Nuh cerita pasal apa? Kapal besar. Kenapa? Siapa yang naik kapal tu? Dengan kaum dia lah, dengan orang-orang yang masuk Islam. Jadi banyak orang mengejek sih. Orang kafir mengejek Nabi Nuh. Dan berikutnya kerana bina kapal yang terlalu besar di atas bukit. Jadi satu hari Nabi Nuh bila dia buat kapal, jadi Allah suruh semua binatang, pelbagai jenis haiwan berpasang-pasangan turut naik ke atas kapal itu. Kira 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tandai Abu Ali. Bukan Abu Kak Ali. Kalau lepas tu ada banjir besar. Banjir naik, naik, banjir. Jadi yang mana yang ingkar, semua mati lemas. Turut mati lemas dalam banjir yang berlaku itu adalah anak dan isteri Nabi. Oh, anak dan isteri Nabi, Nabi tak ikut tau. Kesian, Nabi Nuh. Adam, Idris, Nuh, Husoleh, Ibrahim, Nuh, Ismail. Jadi sini Umahana yang Nabi-Nabi ni, Nabi Ulul Azmi ni, dia ada 5. Jadi ini dia. Nabi Muhammad, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Isa, Nabi Musa. So you can collect all lah. InsyaAllah I will review, I will check each one and I will do a book reading lah. Book reading. InsyaAllah lah kita cuba macam mana dengan budak-budak ni. Yang penting kita sebagai ibu bapa, kita cubalah kan mana yang mampu untuk kita sama-sama create the activity inside. So bye-bye everybody. Bye-bye. Assalamualaikum. Bye-bye.